Contoh kisah Nabi Ayub. Tengok Nabi Ayub. Macam mana Nabi Ayub? Nabi Ayub kena tahu penyakit kulit kat Nabi Ayub tu. Dikatakan, digambarkan yang elok pada Nabi Ayub tu dua. Seluruh tubuh dia ni semua kena penyakit kulit. Ulek menanah-nanah ni. Ulek makan. Ulek. Ulek tau ulek? Ulat. Ulat. Hmm. Ngadol. Dia tak faham kan? Dia makan nanah-nanah ni semua. Bau busuk anak mayang. Kan? Sampai kan orang tak boleh rapat, tak boleh duduk dengan dia. Digambarkan hanya dua saja anggota tubuh Nabi Ayub yang elok. Apa kata dia? Hanya hati dan bibir je dan lis, dan lisan dia. Hati dan lisan dia je yang elok. Yang lain habis. Pernah satu ketika jatuh ulek tu ke lantai, itu. tak ada dipijak eh, ambil kau ulek. Padan muka kau tak. Dia ambil beli ulek tu lah, tak balik. Takut ulek tu tak boleh makan. Bayangkan tu. Sama tak sama? Sabar tuan-tuan. Nabi Ayub diuji macam-macam. Pertama diuji dengan harta. Iblis minta minta izin. Ya Allah, boleh tak aku nak uji ni? Kau kata Ayub ni kekasih kau hebat mana dia. Bagi aku uji dia. Go ahead. Kata. Please proceed. Kata. Teruskan. Di ujian pertama, harta dia habis. Nabi Ayub ni keturunan kaya. Dia ada ladang-ladang. Binatang ternakan yang banyak. Duit dia melempah kuah. Tapi Allah Ta'ala uji, bersetuju dengan ujian iblis ni tadi. Licin satu pun tak tinggal. Tidak tersisa hartanya. Dia bersyukur. Dilek, Eh, ujian pertama. Ujian kedua. Keturunan. Zuriat keturunan Nabi Ayub. Ketika anak-anaknya pergi ke rumah saudaranya. Diruntuhkan rumah itu. Mati semua anak-anaknya. Nabi Ayub kata, Alhamdulillah mudah-mudahan anak-anak aku menjadi anak syurga katanya. Gagal lagi iblis. Kemudian tu ujian penyakit ni yang paling tauk sekali. Ha, tapi isteri dia kata apa? Wahai suamiku Ayub. Apalah salahnya. Jika kau mohon kepada Allah agar sembuhkan penyakit kau ni. Tentu Allah akan sembuhkan kau. Apa jawab Nabi Ayub? Apa sangatlah sakit aku yang berapa tahun. Nak berbanding berpuluh tahun dulu aku sehat. Takkan aku nak komplain. Macam tu cakap dia. Kita domen pun tak terdayau. Kan. Hado hazab eh Domam. Hado hai tekan. Habis semua nak dibaling kan. <laughs> kan? Ha dok lah nak mati bana danah baik lah dia minta dengan bini pun nyambut. Tapi Nabi Ayub tak dia tak mengut. Dan sampai ketika ketika dia tadengar bisikan fitnah yang nak disebar oleh iblis. Dia kata tak apalah dosanya Ayub tu sampaikan dia kena penyakit macam tu. Yang itu Nabi Ayub tak tahan. Bila orang nak fitnah tu. Ha, jadi masa tu lah Nabi Ayub bersujud. Aku bersumpah demi Allah aku tak akan bangkit selagi mana kau tak sembuhkan aku. Ya Allah, aku serah kepadamu ya Allah. Dia berserah diri pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata apa? Hontakkan kaki kau ke bumi tu. Kau hontak ke tanah. Terpancur air. Maka kau ambil sebahagian untuk buat minum. Ambil sebahagian untuk buat mandi. Elok Nabi Ayub. Bukan saja elok dikurniakan isteri, dikurniakan anak-anak seramai 32 orang ke 35 orang macam tu lah ramai anak eh. Nah, ha jangan, nah, tuan-tuan jangan baik banding. Anak kita tiga sikit benar, kena cari lagi 29. Kan nah, bukan macam tu. Maksud dia nak bagi tahu Allah gantikan dengan Allah gantikan untuk Nabi Ayub. Tapi hontak kaki tu kenapa? Hontak kaki nak gambarkan kaki kita. Nabi Ayub nak sambuh pun bukan, tunggu je Dia usaha hentak kaki itu keluar Itu nak beritahu Jadi usaha kita apa? Usaha kita adalah, salah satunya adalah Kita Kita ambil vaksin uh, Anti vaksin tentu marah Bila saya cakap macam ni Kau nak cakap apa, kau cakaplah kan? Ada orang mesej saya Saya tak takut kau Jadi tikus makmal, pertama Dan bukan tikus buta, pertama Ha, ah, yang kedua eh. Yang kedua eh. Saya ni tak ada ilmu. Saya ni kurang ilmu. Jadi ilmu siapa lagi kita nak rujuk pada mereka yang tahu. Pasal alu zikri fa'in kuntum la ta'lamun. Kalau tak tahu, tanya orang tahu. Siapa dia? Mufti-mufti. Yang majlis fatwa apa? Jawab fatwa tu. Jatuhkan fatwa kebangsaan. Dia dah putuskan hukum ambil vaksin. Harus dan wajib. Siapa pula kita yang tak pandai ni nak mempertikaikan. Kalau salah, orang tanggung. Saya tadah lah. Hmm. Ambil booster. Ambil. Ustaz dengar Pfizer kena ambil sampai lima. Sepuluh so, pun dah ambil. Apa hmm. masalah? Harga, ni lah. Betul tak? Hmm. Tapi Ustaz kan. Ada orang tu ambil langsung mati. Ya lah dah. Ambil macam mana? No, dah sampai masuk. Kan? Dah sampai masuk mati. Tetap mati. Siapa cakap ambil vaksin jadi kebal? Apa cakap? Kan? Macam orang naik kereta lah. Kereta ada airbag dengan kereta tak ada airbag. Kereta dia kancil 660. Satu airbag pun tak ada. Dah macam kali macam-macam buik. Dah macam-macam dia ubah modify kereta tu. Kereta yang dia pula ada 6 airbag. Saya nak tanya. Kereta yang ada 6 airbag tu. Mungkin secara perkiraan dia lebih selamat daripada kereta kancil 660. Betul tak? Tapi kalau dia accident. Saya nak tanya. Dia boleh accident ke tak? Boleh juga accident. Tapi dia kurang persediaannya ada 6 ebek. Tapi kalau yang ditujah itu lori trela 8 boleh tayar. Kan macam mana kan? Bukan belum tentu. Itu pun bergantung. Izin Allah kalau dia masih hidup, dia hidup. Ingat tak lori motor yang dilungah ke trafi light tu? Bapa kereta dia lungah tu. Dung, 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 Keluar Cina tu ketang pintu tu. Tuan -tuan. Hidup dia lagi. Nak baik macam mana kan? Itu sebab saya kata. Itu ikhtiar kita. Ha, uh, vaksin ni antigen untuk menambah imuniti daya tahan melawan penyakit. Itu saja. Saya bukan doktor. Tapi saya bergantung pada orang yang pandai-pandai itu tanya. Apa sebab yang majlis fatwa tu kata? Harus, harus sebab tak ada unsur haram dalamnya. Wajib kenapa? Untuk masalah. Dengan nak jaga orang ramai. Ambil kita rasa selesa sikit mudah-mudahan. Kita tak menyebarkan penyakit pada orang lain. Itulah kan hmm. tapi yang nanti vaksin tu ni nak balon dia balon nak tuan-tuan rentaklah dah eh. ya, betul kemudian apa lagi tanda akhir zaman berlempahnya harta hingga tidak ada yang menerima sedekah tak ada semua orang kaya dah sosonang dah ha, tu belum sampai lagi dah kemudian munculnya beragam fitnah fitnah ni dimaksudkan sebagai cubaan atau ujian kan akan datang disebutkan bagaimana dalam satu hadis sungguh menjelang datangnya hari kiamat terjadi banyak fitnah bagaikan bagian malam yang gelap gelita Seorang yang di pagi hari dalam keadaan beriman, di petang harinya menjadi kafir. Ada yang petang yang petang harinya dalam keadaan beriman, di pagi harinya menjadi kafir. Orang yang duduk di saat itu lebih baik daripada orang berdiri. Orang yang berdiri di saat itu lebih baik daripada orang yang berjalan. Orang yang berjalan di saat itu lebih baik daripada orang berlari. Maka patahkanlah busur-busur kalian. Putuskanlah tali-tali busur kalian. Dan pukulkanlah pedang-pedang kalian ke batu. Jika rumah salah seorang dari kalian dimasuki fitnah. Maka jadilah seperti yang terbaik dari kedua anak Adam, Habil. Harizun, Imam Ahmad, Abu Daud, Ibn Majah dan Al-Hakim. Macam-macam bono-bono akan jadi. Macam-macam ujian datang. Hari ini ujian yang polik-polik ini oh, tak heran. Baru-baru ni kita tengok tak polik ke seorang ramai kena panggil dengan anak. Punca dek dadah. Dan hari ni keluar pula statistik yang mengisap dadah ni, yang menagih dadah ni bukannya orang yang yang tak bersekolah ya. Orang ada jawatan-jawatan tinggi pun isap dadah. Ada ramai jurutera ada, lawyer ada, hakim mana? Semua ada. Nak beritahu. Kenapa nak cakap? Kenapa kambang ni? Benda-benda polik banyak kan? Ya, dah elok-elok senapang sibuk nak jadi perempuan. Ha, nah, orang senapang senapang jelah, kan? Yang faham, faham, tak faham sila minta terjemahan daripada rakan yang faham. Kan? Dah elok-elok senapang sibuk nak jadi perempuan. Dah lah lelaki tak ramai. Yang tak ramai tu pula sibuk dah jadi perempuan. Tak pening ke belum? Elok-elok kat kelai pakai jubah sampai ke depan Kaabah kat Telokong. Tak pening. Cambil gambar dia berdoa macam ah, ni. Dan dia siap cabar lagi dengan apa, tak ada apa-apa jadi pun. Apa, -apa nak cakap ni. Ponin tak ponin. Ponin cabar Allah Taala gitu. Orang main-mainkan kalimah Allah, jangan cakap kan. Iyo, eh, oh, banyak, terlalu banyak, kan? Banyaknya nabi palsu pun ada. Semua mengaku nabi, nabi kaum Melayu kan? Ada. Tersebarnya stabiliti keamanan. Masa tu Nabi kata tanda akhir zaman yang lainnya adalah rasa aman dalam diri manusia dan keamanan yang terjamin di setiap negara. Kalau semua negara tu aman, tak ada pergaduhan tu, mana tu tanda-tanda dan nak kiamat. Tidak akan terjadi kiamat hingga seseorang pengendara kenderaan berjalan di antara Iraq dan Mekah tidak merasa takut kecuali takut tersesat jalan. Hadis Suhaib Ahmad. Hanya takut sosial jalan Dia tak takut mana lain lagi dah. Takut kena tembak kau takut berperang tak ada lagi dah. Tu belum sampai lagi dan begitu juga peperangan dengan bangsa Turki peperangan dengan bangsa Arab